Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Dr. Sarah Shaharudin, yaitu pensyara bagi subjek BPM N1013, pengantar pengurusan saya Andi Muhammad Nur Amirul Hisham bin Ali Mudin, nombor kad metrik 282648. Saya bersama rakan-rakan saya seramai 6 orang dari kumpulan G Johor Bahru telah memilih satu syarikat di dalam Bursa Malaysia untuk kami bentangkan, iaitu Syarikat Nestle Sendirian Berhad. Saya ingin menjelaskan secara ringkas bagi Syarikat Nestle Sendirian Berhad. Oke, baiklah. Nestle ditubuhkan pada tahun 1866 di mana ia merupakan syarikat makanan dan minuman terbesar di dunia. Pada mulanya syarikat ini itu hanya menjual bijiran bayi. Organisasi ini menjalankan operasi perniagaan hamper di mana semua dunia dengan 70 buah negara. Sejarah bermula dengan dua lelaki Amerika, iaitu Charles dan George, dengan membuka kilang susu yang pertama di Cham, Switzerland pada tahun 1866. Bagi misi syarikat, yang pertama adalah sentiasa menjamin kualiti fabrik bagi memastikan tahap kepuasan pelanggan di atas par dan mengenalkan konsep satu jurujual satu pelanggan. Dengan ini, pembeli akan dapat maklumat tentang produk. Yang kedua, memberi penikmatan yang terbaik dan memastikan pelanggan akan sentiasa yakin dan gembira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Badura binti Baharudin, nombor metrik 282428. Seterusnya berkenaan dengan produk dan servis syarikat. Nestle menjalankan operasi perniagaannya berdasarkan produk jenis pemakanan, merangkumi tiga jenis perniagaan iaitu ekstraktif, pengeluaran barang konsumer dan barang industri. Berkenaan dengan aktiviti pengeluaran barang ekstraktif, perniagaan ini adalah bersifatkan daripada bahan semenjadi bahan mentah. Contohnya, untuk kita proses kopi segera yang jenama sekarang adalah Nescafe adalah daripada pokok jenis Robusta. Seterusnya, berkenaan dengan pengeluaran barang pengguna, di mana syarikat Nestle kini masih mengekalkan tanggungjawab sosial korporat dan mengambil berat terhadap pengguna yang menggunakan produk jenama Nestle. Contoh barangan pengguna yang dihasilkan oleh syarikat Nestle ialah Kit Kat, Coco Crunch, susu jenama Omega. Selain daripada itu, aktiviti pengeluaran yang terakhir yang merupakan produk yang dihasilkan separuh siap untuk menjadikan produk siap yang dihasilkan oleh kilang menepati aspek keselamatan selaras dengan misi syarikat Nestle, iaitu menghasilkan produk yang berkualiti dan sihat untuk digunapakai oleh para pengguna mereka. Contoh barang dapur yang dihasilkan oleh syarikat Nestle adalah Maggi, iaitu secukup rasa yang digunakan dalam masakan seharian penduduk Malaysia. Pada masa yang sama, syarikat Nestle juga menghasilkan produk jenis minuman, iaitu jenama Nescafe Original, Mocha, Milo pada masa yang sama. Susu juga ada dihasilkan oleh syarikat Nestle, iaitu Everyday atau Omega. Makanan jenis bijirin pula, contohnya Coco Crunch, Honey Star, Fitness dan juga Nestle Conflict. Selain daripada itu, produk ice cream yang daripada syarikat Nestle, salah satunya adalah Mud Cool Ice Connection. Seterusnya, pesaing-pesaing utama syarikat Nestle. Nestle merupakan syarikat yang hampir 100 tahun tertubuhnya, dan Nestle mempunyai strategi perniagaan tersendiri dalam mensejahterakan
ekonomi dan keuntungan syarikat. Terdapat dua jenis strategi utama syarikat Nestle dalam menerajui pemakanan kesihatan bagi kesejahteraan para pengguna. Dan Nestle mengekalkan slogan mereka iaitu Good Food, Good Life. Strategi pertama yang dilakukan oleh syarikat Nestle adalah dengan cara penembusan pasaran. Penembusan pasaran adalah produk yang dijual dengan banyak serta tersedia dalam pasaran dan para pengguna boleh memilih produk yang mereka suka dan dibandingkan dengan produk-produk daripada syarikat lain. Contohnya, syarikat Nestle menghasilkan Nescafe 3-in-1, Nescafe Gold yang mempunyai cita rasa dan keistimewaan tersendiri dan sudah pastinya akan dipilih oleh para pengguna yang sukakan kopi. Strategi kedua yang dilaksanakan oleh syarikat Nestle adalah berdasarkan kreativiti dan inovasi iaitu pembangunan produk. Pembangunan produk ini merupakan salah satu strategi yang digunakan daripada produk asal untuk dikembangkan atau diperbanyakkan supaya para pengguna boleh memilih produk tersebut berdasarkan cita rasa dan kesukaan para pengguna. Pada masa yang sama boleh menjadikan pilihan dengan produk pesaing yang lain. Contohnya, syarikat Nestle menghasilkan Maggi, mie Maggi yang pelbagai pilihan. Maggi ayam, Maggi tom yum, sos pula ada sos Maggi tomato, bawang putih, sos Maggi ala Thai. Itu adalah salah satu produk yang diinovasi oleh syarikat Nestle yang sehingga kini masih menjadi pilihan rakyat Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Irhami bin Sarail, nombor metrik 282303. Okay, saya teruskan di bahagian 4 saya. Tajuk, tren dan isu syarikat Nestle. 21 November 2019, tular rakaman video di mana menunjukkan minuman kotak Milo memaparkan kewujudan objek panjang berwarna putih seperti usus khinzir namun dinafikan oleh pihak JAKIM. Oke, pada 25 Februari 2020 terdapat satu artikel berita secara talian di mana syarikat Nestle Malaysia meraih pendapatan sebanyak RM5.5 bilion pada tahun 2019. Di mana syarikat Nestle mencatatkan keuntungan bersih Q4 yang lebih tinggi tetapi pendapatan yang lebih rendah. Berikut perlambatan ekspor. Manakala pada 15 April 2020 artikel akhbar berita harian di mana Nestle menyalurkan RM 15 juta melalui inisiatif Nestle Care untuk membantu bagi menangani wabak COVID-19 di samping menyokong kelangsungan perusahaan kecil dan sederhana PKS. Oke, manakala yang terakhir pada 10 November 2020 syarikat Nestle melaporkan pada hari tersebut bahwa keuntungan bersih suku ketiga 13.6% yaitu RM18.39 juta daripada RM148.99 juta tahun sebelum itu. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zulfikri bin Khalid, nombor metrik 282108. Saya akan membentangkan bagi tajuk penilaian analisis kekuatan dan kelemahan syarikat Nestle. Kekuatan 1, syarikat Nestle telah melabur lebih 2 bilion pada tahun 2011 kerana kebolehan syarikat tersebut dalam R&D. Nombor 2, Nestle memperkenalkan produk-produk baru serta mereka semula bentuk produk bagi setiap tahun. Hal ini merupakan kekuatan firma yang kompetitif. Nombor 3, dengan adanya pengedaran saluran mengikut geografi, syarikat Nestle merupakan syarikat yang mempunyai saluran pengedaran yang luas. Nombor 4, syarikat mempunyai kecekapan dalam penggabungan dan pengambil alihan sesuatu perkara. Kelemahan syarikat. 1, sikap syarikat yang tidak konsisten dalam kecekapan untuk menyediakan kualiti yang tidak konsisten dalam produk makanan. Nombor 2, Nestle telah menerima banyak kritikan melebihi daripada keberkesanan programnya. Contohnya, Nestle Plain Yogurt yang telah terbukti tidak mendapat tempat di pasaran amanah syarikat. Assalamualaikum, saya Abdul Rahim bin Mano, nombor metrik 282641. Di sini saya menerangkan berkenaan
ancaman terhadap syarikat Nestle. Nombor satu berlakunya apabila terdapat pencemaran makanan walaupun telah menjalankan pemeriksaan pada keluaran produk. Yang kedua, gaya pemakanan yang sihat juga menjadi ancaman kepada syarikat Nestle kerana berlakunya perubahan tabiat makanan masyarakat. Yang ketiga, persaingan antara syarikat yang lain. Yang keempat, kenaikan harga bahan-bahan mentah. Hal itu serta masa depan syarikat Nestle adalah untuk meningkatkan pencapaian dalam meneruskan inovasi dan renovasi. Yang kedua, mempertingkatkan taraf teknologi untuk menghasilkan produk yang lebih berkhasiat, lazat, mudah disediakan dan berkualiti tinggi. Yang terakhir, mewujudkan produk yang berteraskan kebaikan kepada para pengguna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Kuzairi bin Ismail, nombor matriks 282308. Saya akan membentangkan tentang cadangan mengenai strategi syarikat Nestle. Yang pertama adalah harus menitik beratkan dari segi pembelian bahan mentah dalam memproses produk keluaran mereka. Dan seterusnya adalah memberi tumpuan kepada permintaan produk kesihatan untuk memastikan produk berkualiti dan selamat digunakan. Yang seterusnya adalah meningkatkan kecekapan dalam pengeluaran atau penyediaan. Selain itu, memperbanyakkan program inovasi. Dan terakhir adalah mengadakan kerjasama dengan syarikat pengeluar yang lain. Sekian, terima kasih daripada saya.